Sen. Tuan Bala Sibramaniam nak siapan. Dipersilakan Terima kasih Datuk Seri Tembalan Yang Dipertua Saya menyokong penuh pindahan Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang diluluskan di Dewan Rakyat Pindahan Rang Undang-Undang Arya -Undang Yu Pengangkutan Jalan Pindahan 2020 saya juga mengambil kesempatan kepada yang berhormat Menteri Pengangkutan yang sangat proaktif untuk mempercepatkan pindaan terhadap akta ini. Ini membuktikan bahawa Kerajaan Pakatan Nasional mengutamakan keselamatan rakyat dan mendahulukan kepentingan rakyat. Bukan bercakap kosong tetapi merealisasikan apa yang diucapkan. Tuan Dia Pertua, Isu kemalangan yang melibatkan pemandu mabuk bukanlah lagi satu perkara yang luar biasa. Di negara kita apabila satu demi satu berita mengenai dipaparkan dalam masa masa media masa. Pada 1 Jun 2020 telah dilaporkan seorang lelaki maut selepas terbabit dengan kemalangan dengan sebuah kereta dipandu lelaki mabuk dan motosikalnya diseret sejauh 2 km. Peristiwa ini berlaku di Lebuhraya Sultan Iskandar, Kuala Lumpur. Pemandu motosikal ini yang cedera parah di kepala akibat dalam perjalanan menghantar makanan yang dijual isterinya. Ini salah satu contoh kemalangan yang disebabkan oleh pemandu mabuk. Saya percaya tidak ada di kalangan kita yang mahukan ianya berlaku lagi di Malaysia. Jika ianya tidak dibendung segera, maka ia akan merebak dan membarah. Kerana itu, pindaan daripada Seksyen 41 hingga Seksyen 45 Akta 333 adalah bukti kesungguhan kerajaan untuk memastikan tindakan tegas bagi kesalahan pemanduan di bawah pengaruh alkohol, dadah dan memandu secara melulu termasuk merempit dan memandu secara agresif. Tuan yang dipertua, secara umumnya tidak ada mana-mana negara di dunia ini yang membenarkan rakyat memandu dalam keadaan mabuk. Kempen don't drink and drive dengan izin adalah kempen yang biasa kita dengar di mana mana tempat cuma yang memperbezakannya adalah apakah bentuk hukuman yang dikenakan kepada pesalah ini. Di negara China, pemandu yang didapati bersalah kerana memandu di bawah pengaruh alkohol serta menyebabkan kematian, pemandu tersebut dikenakan denda dengan menanggung semua tanggungan si mati. Ini termasuklah keseluruhan perbelanjaan keluarga sehinggalah ke perbelanjaan pendidik anak si mati. Selain daripada lesen pemandu yang didapati bersalah digantung dalam jangka masa yang panjang. Di Turki pihak polisnya akan menghukum pemandu mabuk dengan membawa pesalah sejauh 30 km daripada bandar mereka dan mengharap mereka berjalan kaki pulang dengan diiringi polis. Di Rusia, mana-mana pesalah akan ditarik lesen memandunya buat selama-lama. Di Norway, pemandu mabuk dikenakan penjara tiga minggu dan dikenakan hukuman kerja buruh keras serta kehilangan lesen memandu selama setahun. Tetapi lebih hebat lagi negara seperti Vietnam, Brazil dan Paraguay tidak dimembenarkan sama sekali rakyatnya memandu dalam keadaan meminum arak. Saya lebih bersetuju untuk kerajaan mempertimbangkan perkara ini seperti mana yang telah dilaksanakan oleh negara-negara yang saya sebutkan tadi. Saya menyebutkan ini kerana apa yang boleh jadi ukuran jika nak dipakai Dipastikan pemandu boleh kenal pasti dia boleh memandu. Adakah pemandu yang meminum arak dapat memastikan bahawa kadar alkohol yang kini ditetapkan 22 mg alkohol dalam 100 ml nafas. 50 mg alkohol dalam 100 ml darah atau 67 mg alkohol dalam 100 ml. Air kencing, seperti mana yang diluluskan dalam pindaan ini dapat ditentukan oleh mereka yang terlibat dengan minum alkohol. Justru saya mengharapkan perkara ini dapat dipertimbangkan dengan sewajarnya. Tuan yang dipertua, saya juga melihat bahawa faktor utama yang menyebabkan kemalangan adalah Berpunca daripada sikap pemandu yang cuai dan pentingkan diri sendiri apabila berada di atas jalan raya. Ops sikap yang telah dilaksanakan oleh polis di Raja Malaysia bermula tahun 2001 hingga tahun 2011 sebanyak 25 kali dan disambung dengan OSP selamat menunjukkan betapa seriusnya masalah sikap pemandu rakyat Malaysia. Menteri Pengangkutan ketiga diminta mengulas apakah punca utama sepanjang ops sikap ke-23 pada tahun 2011. Menyebut bahawa sikap negatif pemandu kenderaan dan penunggang motosikal adalah punca utama kematian akibat kemalangan. Antaranya sering melebihi had laju, memandu dan menunggang dengan cuai berhenti secara mengejut mengekori dengan rapat dan serta melanggar lampu isyarat kajian yang dijalankan oleh Green dan Sanders mendapat kesilapan pemandu dalam mengendalikan kenderaan menyumbang kepada 57% punca nahas jalan raya sikap anjing boleh berubah daripada dalam diri seperti kata pepatah you are the master of your attitude dengan izin kerajaan perlu meneruskan kempen-kempen kesedaran terhadap perubahan sikap rakyat Malaysia ketika berada di jalan raya tuan yang dipertua hukuman berbentuk pencegahan dan pengajaran yang dikenakan ini diharapkan dapat membantu yang dikenakan ini harapan dapat itu masyarakat mematuhi semua peraturan jalan raya seterusnya meningkatkan tahap keselamatan lalu lintas jangan biarkan peristiwa seperti yang telah saya nyatakan tadi berlaku lagi di negara kita ini jangan biarkan air mata seorang isteri mengalir kerana menerima sukujur badan suami yang berselimut putih sekali lagi saya menyokong dan menggesa agar ianya dapat diluluskan segera dalam, di dalam Dewan Yang Mulia ini. Sekian terima kasih.